Pemandu bas ekspres membawa pesakit COVID-19 yang merempuh Plaza Tol UPM Serdang didapati positif COVID-19. Ketua Polis Daerah Sepang, Asisten Komisioner 1 Kamarul Azran 1 Yusof berkata ujian saringan COVID-19 mendapati lelaki berusia 41 tahun itu positif virus itu. Beliau berkata ujian saringan air kencing mendapati lelaki berkenaan negatif dadah. Katanya bas ekspres terbabit dalam perjalanan ke Pusat Kuarantin dan Rawatan Covid-19 MAIPS 2.0 sebelum terbabas sendiri melanggar Plaza Tol UPM.